بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الفاتحه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين والصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونتوكل عليه Ya Rabbana lakal hamdu kama yang bagi li jalali wa cikal karim wa azim suratanik. Allah mesyurah lana sudurana wa hasin akhlaqana wa yassin lana umurana. Allah merzukna fahma wal ilma wal hikmata wal akla bi rahmatik ya arhamar rahimin. Yang saya hormati Al-Fadiyah Ikhwan. Selaku pengacara majlis pada hari ini dan berangkat imam juga jatuhkan kuasa. Yang berbahagia Tuan Pengurusi dan seluruh jawatan kuasa Masjid Hidayatul Ummah muslimin muslimat mukminin mukminat yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian syukur pada Allah Azza Wajalla kerana saya diberi kesempatan untuk datang ke masjid tuan-tuan pada malam ni dan saya biasalah lalu masjid ni dan pernah sekali salat waktu tu Said Jamaluddin jadi imam kemudian banyak selalu untuk pergi ke masjid Kampung Jamualah sebab kat situ ada kuliah bulanan saya untuk mengajar faraid dekat sana cuma dah banyak juga bulan saya tak datang ke masjid kampung jamuan sejak mereka membina ataupun renovate masjid tersebut. Jadi <tuh> e, pada malam ini tuan-tuan macam -tuan, Allah subhanahu wa ta'ala sekalian tadi sebentar tadi saya makan sebiji pink killer sakit gigi. Ha, dah dekat tiga minggu dah sakit gigi saya ni nak nak cabut sayang gigi tu. Nak, doktor pun tak tahu sakit apa. Cek-cek, x-ray -cek, semuanya okey belakang mau ada jin dekat gigi tu. <laughs> Jadi moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala menyembuhkanlah kita semua kalau kita ada sakit insya-Allah. Jadi hadirin mati Allah Subhanahu Wa Taala yang kedua juga tadi saya sembang dengan Ustaz Ikhwan tapi sebelum tu saya datang masjid tadi saya terpandang carta organisasi masjid dan saya terpandang satu sosok tubuh ataupun gambar Allah Tan Sri Talhah rahimahullahu taala rahmatan wasiah. Wa saya ada sejarah ataupun ada pengalaman peribadi bersama dengan beliau dan isterinya Puan Sri Aisyah. Dia antara yang boleh saya kongsikan dengan tuan-tuan mesti -tuan, Allah Subhanahu Wa Taala selaku jawatan kuasa pembinaan Masjid Hidayatul Ummah ataupun orang yang bertanggungjawab membina masjid yang tepat tuan-tuan sedang salat sekarang atau beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala ni mereka itu golongan-golongan yang Allah pilih untuk memakmurkan masjid-masjid Allah Subhanahu Wa Taala. Satu ketika waktu saya nak beli tanah untuk Baitul Diyak. Kita tak cukup lebih kurang 30 ribu lagi waktu tu. Ada seorang makcik ni telefon saya. Dia telefon dia kata, Ustaz, berapa lagi Ustaz cari? Saya kata dalam RM30,000 ribu. Kalau gitu boleh tak bagi kepada makcik RM30,000 tu? Saya kata makcik saya cari dana. Bukan nak beri dana. Ha, saya cari dana. Atau ha, maksud makcik. Makcik nak bagi RM30,000 tu. Simpan untuk makcik. Ha, dia bahasakan diri dia makcik. Jadi saya pun tunggulah. Sebab dia kata nak bagi. Saya pun tunggu dengan jawatan kuasa. Tunggu. Tak masuk. Saya kata skamer lah ni. Tak skamer lah. tipu kita lah ni. Saya pun wasak dia sepatah Saya kata makcik tak jadi ke nak sumbang pada kami Dia kata jadi ustaz Tunggu hari Isnin Makcik berpuasa Makcik bagi Saya tunggu hari Isnin Memang betul masuk RM30,000 Cek-cek akaun ada RM30,000 Dan makcik tu tak sepatah pun sebut pada saya Ustaz saya dah masuk RM30,000 Buat mari resip ustaz nah. saya telefon makcik tu saya kata makcik terima kasih sangatlah sombang kepada kami waktu kami sangat memerlukan. Dan makcik tak kenal pun saya. Dia kata ustaz, yang saya dah bagi itu kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Adapun urusan ustaz, kalau ustaz menipu itu urusan ustaz dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dia kata urusan ustaz dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Selang berapa lama waktu kita nak bina bangunan, dia telefon pula. Atau mentau di WhatsApp sekali lagi. Dia kata ustaz nak pakai duit lagi ke? Saya kata wah kalau ada nak bagi boleh. Kita nak bina bangunan pula dah beli dah tanah. Dia pun bagi bukan RM10,000 atau RM15,000. Tak silap saya gitulah lebih kurang amount dia. Kemudian kali ketiga dipanggil ustaz boleh datang tak rumah saya. Saya nak bagi ustaz TV sebiji. Tapi bukan untuk ustaz lah. Untuk madrasah ustaz TV Saya dapat daripada bank cabutan apa benda tak. Saya tak pakai. Kat rumah saya pun TV pun kami tak tengok. Boleh datang tak? Saya boleh pergi ke Kuala Lumpur Pergi ke rumah Allah yarham Tan Sri Talhah ni tuan Allah subhanahu wa ta'ala Waktu saya jumpa dengan Gak Dekat Bukit Antarabangsa ke Bukit Damansara gitulah Dekat dengan JKR tu kan Saya tak ingat dah Saya kata Kak Gak Saya nak pergi kat rumah Hajah Aisyah Saya kata Hajah Aisyah Dia kata sini tak ada Hajah Aisyah Puan Sri Aisyah ada Eh dah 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 Saya kata Hajah Aisyah Sebab dia bahasakan dia makcik je ya? Punjuk saya tak kata makcik Aisyah. Dia kata tak ada, tak ada. Saya pun tunjuk ni gambar dia. Oh ni Puan Sri Aisyah. Puan Sri ok boleh masuk. Ha, nak masuk pun payah rumah dia. Pergi bertemu dengan dia tu. Allah Taala. orang yang sangat hamba lah. Orang yang sangat merendah diri. Dan kat sana pun. Bila kita panggil dia Puan Sri. Tak usah panggil Puan Sri. Panggil makcik sudahlah. Dan saya jumpa dengan Allah. Tan Sri Talha waktu tu masih sihat lagi lah. Dia nak. Dan bila saya tengok mati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian. Gambar dia tu terkenang baliklah bagaimana seorang yang mungkin hartawan dan dermawan dan hatinya masya-Allah sangat bersih mati Allah Subhanahu Wa Taala meraihkan kita walaupun kita dia tak kenal pun kita. Dia tahu saya orang Pantai Timur, dia masak nasi mungkin Aja Aisyah orang Kelantan tak silap saya. Dia masak nasi dagang. Ah ha, dia masak nasi dagang dia kata saya makan. Ha, kalau boleh usah bawa anak isteri. Tapi saya datang seorang. Kenapa tak bawa anak isteri? Dia pula beletir kat kita. Mata Allah, wa so, bawa anak isteri. Sebab rumah dia besar. Tiga tingkat. Satu tingkat di bawah tanah. Besarnya rumah. Saya kata, Puan Sri duduk berapa orang ni? Yang ada anak dia seorang tak kahwin tu. Saya, suami, dia seorang tak kahwin. Tiga orang. Rumah yang besar. Saya nak cerita apa tuan-tuan? Minta Allah sebagai mukaddimah pada malam ni. Nak cerita tentang hijrah Nabi SAW itu saya akan cerita juga pada tuan-tuan. Yang kedua saya nak cerita pada tuan-tuan ialah hijrah kehidupan kita. Hijrah berkait apa dengan isu masa. Allah sebutlah dalam Al-Quran, Wal-asr, demi masa. Allah tidak akan bersumpah dengan makhluknya, kecuali makhluknya itu ada satu kepentingan, yang sangat baik kepada masyarakat. Maka Allah bersumpah dengan masa wal asr demi masa. Innal insana lafi khus. Sesungguhnya manusia dalam kerugian. Illal ladzina amanu wa amilussalihat kecuali orang yang amanu yang beriman wa amilussalihat dan buat amal soleh. Wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Yang saling berpesan-pesan dengan kebenaran dan berpesan-pesan dengan kesabaran. Hijrah berkait rapat dengan masa. Kalau kita mukadimahkan dengan peristiwa hijratun Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita semua tahu dah. Kisah Nabi pindah daripada Mekah pergi ke Madinah atas perintah daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita tahu belaka. Kita tahu bagaimana susahnya dakwah Rasulullah di kota Mekah. Tidak ada dengan sambutan yang luar biasa daripada masyarakat Quraisy. Tidak ada yang dikatakan kipah, tidak ada yang dikatakan makan, tidak ada yang dikatakan upah, tidak ada. Itulah sunnah para mursalin, para rasul. Kita baca surah Yasin. Wadrib lahum masalan ashab al qariyat idh al mursalun. Idh arsalna ilaihi musnain fakadzabuhuma sampai ayat waja'a min aqsal madinati rajulun yas'a kalau kita baca sirah para mursalin para rasul yang 25 orang dalam surah yasin tu rasul yang tidak termasuk daripada 25 orang disebut bagaimana satu tempat namanya Antakiyah. di Turki yang mereka ini didatangi oleh dua orang rasul nabi dua rasul fa'azzazna bisalisin Allah kukuhkan lagi dengan Rasul yang ketiga Tiga Rasul Mari satu tempat Nama Antaqiyah Untuk bebaskan umat di situ Daripada akidah yang sesak Sama seperti mana baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Bila mana mereka ni bawa tugas sebagai Rasul Mereka berkata kami yang datang dekat tempat mengkomers sekalian ni Adalah para Rasul Maka dia kata tidaklah kalian Kecuali sama macam kami je Bukanlah kalian di kalangan Rasul Sama seperti mana yang Nabi hadapi Ketika mana Nabi berada di Mekah Al-Mukarramah Penduduk Antakiyah menolak tiga Rasul Tiba-tiba Allah Subhanahu Wa Taala datangkan seorang lelaki namanya Habib An Najjar. Wajah min aqsal Madinah rujul yasa. Qal ya kaum tabiul Mursalin ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun ni Said di sana sebut ittabi'u kamu kena ikut yang mana orang-orang ini tak minta upah pun daripada kamu untuk mengajak kamu ke arah kebenaran ke arah tauhid kepada Allah Subhanahu wa taala dan merekalah orang yang benar keempat-empat ni kena bunuh belaka tiga rasul campur Habib An-Najar empat-empat kena bunuh belaka Nabi Yunus Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam hampir-hampir nak dibunuh oleh musyrikin Quraisy. Mereka buat musyarak bagaimana apa nama pengaruh Muhammad nabi Muhammad ni terlalu besar di kota Mekah ketika itu. Pamba masuk Islam pembesar-pembesar Mekah masuk Islam habis dia kata kami ni tak tahu apa nak buat macam mana kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad asalnya seorang yang dikenali oleh penduduk Quraisy ataupun penduduk Mekah sebagai seorang lelaki yang Al-Amin gelaran. Al-Amin ni bukan Nabi letak sendiri. Nabi tak letak nama dia sendiri Muhammad Al-Amin, tak. Al-Amin adalah gelaran yang diberikan oleh penduduk-penduduk di -penduduk Mekah menunjukkan bagaimana amanahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang paling dipercayai di kota Mekah ketika itu. Bila mana Nabi seorang yang salih, orang yang baik, orang kenal Muhammad, orang baik. Siapa nama Muhammad bin Abdullah, orang baik. Tapi tak kala, tak kala mana Nabi SAW bertukar menjadi seorang Nabi, menjadi Rasul. Nabi terpaksa menjadi seorang yang musleh. Musleh ni apa dia? Nabi kena mengelokkan orang lain pula ketika itulah Nabi SAW ditentang hebat dakwah Rasulullah ni hadirin sekalian dengan linangan air mata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dakwah Rasulullah dengan darah Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk mengajak ummah dia daripada sembah berhala kepada sembah Allah Subhanahu wa taala yang esa. La ilaha illallah. Tu je. Nak suruh sembah Allah Subhanahu wa taala. Ajak kaum dia. Mula-mula ajak kaum kerabat Lepas tu ajak kaum musyrikin yang ada di kota Mekah ketika tu sampailah saat mereka berpakat untuk membunuh Rasulullah atas jadangan daripada iblis laknatullah yang menyamar menjadi seorang lelaki-lelaki memberi pandangan dalam mesyuarat dia bila mana ada orang kata kalau gini Muhammad kita tangkap dia kita campak dia keluar buang negara ada yang kata kalau kita buang Muhammad kat sana pula mereka akan kumpul pengaruh macam mana nak buat kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam akhirnya cadangan daripada iblis kalian kena bunuh Muhammad kena bunuh dia bunuh ni bagi para rasul tak pelik tuan-tuan sekalian tak pelik langsung kalau kita baca sejarah para rasul nabi Allah Yahya kena pancung kena kena pancung sampai mati nabi Allah Zakaria ayahanda kepada nabi Allah Yahya digergaji sampai mati Tiga rasul yang saya sebut tadi Zaman Allah subhanahu wa ta'ala Dibunuh oleh penduduk dia Banyak para rasul yang dibuat macam tu Termasuklah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam Tetapi Allah telah menjaga dan mentakdirkan Rasulullah Diperintahkan untuk berhijrah Kenapa Nabi kena hijrah Sedangkan dalam satu kata-kata yang masyur Waktu Nabi sallallahu alaihi wasallam Menyatakan dalam satu doa Allahumma habib ilayna al-Madinah kahubbina Makkah. Ya Allah, campakkan rasa cinta kepada kami kepada bumi Madinah seperti mana kami cinta kepada Mekah au asyad ataupun terlebih cinta daripada itu. Maksudnya kata ulama Nabi sangat sayang kota Mekah. Sampai Nabi kata walaula anna qaumi akhrajuni minki ma sakan ma sakantu Kalaulah bukan sebab kaumku mengeluarkan aku daripada kota Mekah, pasti aku tidak akan tinggalkan kamu wahai Mekah. Nabi sayang kota Mekah. Sebab Nabi lahir di kota Mekah. Mak ayah Nabi orang Mekah. Datuk nenek Nabi orang Mekah. Nabi sayang kepada Mekah al-Mukarramah. Tetapi kaumnya bercadang nak bunuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Saya nak sebut satu perkara tentang isu hijratun Nabi. Nabi hijrah daripada kota Mekah Kota yang tidak boleh menyebarkan Islam Dengan begitu pesat Nabi berhijrah di kota Madinah Al-Munawwarah Kata ulama ketika mana Nabi sampai di kota Madinah Al-Munawwarah Ketika itu penduduk di Madinah Hampir semua kecuali Yahudi Yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala Boleh kata hampir semua penduduk Madinah Ketika itu telah menerima Islam Yang dibawa oleh seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Mus'ab ibn Umay radhiyallahu anhu yang dihantar oleh Rasulullah awal lagi menjadi duta pertama Rasulullah pergi ke Madinah Al Munawwarah dan berdakwah kepada penduduk Madinah Al Munawwarah. Di Mekah tak boleh buat aktiviti. Nabi pindah ke Madinah, Nabi boleh buat macam-macam. Antara benda yang Nabi buat tuan-tuan Allah Subhanahu Wa Taala ialah Nabi bina masjid. macam tepat tuan-tuan. Cantik masjid ni tuan Besar dan hebat Sahabat saya Ustaz Firdaus Pengurusi Dan juga imam masjid merbuk Bahawa ni menang anugerah Masjid terhebat, tercantik ke apa Masjid terbaik daerah luar bandar Negeri Kedah Masjid ni tuan-tuan Allah Dikenali sebagai masjid R&R Rehat dan rawat Sebiji macam R&R dia buat Apa yang tak ada kan masjid tu Semua ada Budak-budak nak main ada. Nak main apa semua ada. Tempat basuh kereta ada. Kedai ada. Semua ada belaka. Canggih betul Ustaz buat. Mati Allah subhanahu wa ta'ala. Saya tahu bukan cerita tentang Fidaus tu. Saya nak cerita bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bina masjid. Masjid ni tempat kesatuan kita semua, masyarakat satu karya. Tempat kesatuan. Kita mari ke masjid, kita kenal si fulan ni siapa, si fulan ni siapa. Macam pakcik tadi cerita tak? Aa, lama tak dapat datang. Sahabat tegur kenapa tak datang. Gaut kata pakcik tak? Gaut. ah ha, gaut tak boleh hari. Kita perihatin kepada kawan kita. Maka di masjid ni hadirin mati Allah subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan yang datang ni. Allah sebut dalam Quran. Innama ya'muru masajid Allah. Man amana billahi wal yaumil akhir. Hanya senyap orang yang memakmurkan masjid-masjid Allah. Mereka itulah orang yang beriman kepada Allah dan hari akhirat. Penyaksian daripada Allah Subhanahu Wa Taala orang yang mari masjid ni orang beriman kepada Allah, orang beriman kepada hari akhirat. Bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan dalam hadis riwayat Imam Al-Bukhari dan Muslim, sab'atun yuzilluhum Allah fi zillihi yawma la zilla illa zillu tujuh golongan yang akan berada di bawah naungan arasy Allah Subhanahu wa taala di akhirat nanti tuan-tuan sekalian. Salah satunya Warajulun qalbuhu muallakun bil masajid Orang-orang Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani ketika mensyarah hadis ini Saya pernah tulis sebuah buku bertajuk Tujuh golongan mulia di bawah arash Allah Syarah kepada Bukan saya syarah lah Saya nakal syarah para ulama' Saya buat satu buku namanya Tujuh golongan mulia di bawah arash Allah SWT Imam Ibn Hajar menyatakan dalam hadis tersebut ada tujuh kelompok manusia yang akan duduk bawah arash Allah Subhanahu Wa Taala di akhirat nanti. Tak ada sebarang teduhan kecuali teduhan arash Allah Subhanahu Wa Taala. Salah satunya rajulun dia kata sini. Imam Ibn Hajar kata dalam hadis ini hanya dua saja perempuan tak termasuk. Yang lain semua termasuk. Tetapi lelaki tujuh-tujuh ni termasuk belaka yang pertama salah satu perempuan tak termasuk iaitu ulang alik ke masjid. Ulang alik masjid ni orang lelaki kena. Orang perempuan tak kena. Tapi kalau ada pengajian, dia datang juga masjid, itu baik. Tapi kalau berbanding antara masjid dan rumah, yang mana lebih baik untuk seorang wanita? Fi buyuti hinna, kat rumah mereka. Itu terbaik untuk mereka salat. Tapi kalau ada pengajian, datang dengan suami. Bukan tak percaya kat suami datang iring suami mari ke masjid takut suami melencong tempat lain maka tuan-tuan mesti Allah Subhanahu wa taala kedatangan puan-puan itu baik mari ke rumah Allah Subhanahu wa taala nabi kata rajulun qalbuhu muallakum bil masajid lelaki lelaki yang mana hatinya berpaut rapat dengan masjid subuh dia ada tengok suhu ada asar ada maghrib ada Insha ada. Siapa dia ni? Tok Imam. Wah, tak kira yang tu. Dia bukan Tok Imam, dia bukan Tok Bila, dia bukan Tok Siok dia orang biasa. Ada je muka dia. Maka orang macam ni yang disebut sebagai muallakum bil masajid, hatinya berpaut rapat dengan masjid. Ada setengah tepat tuan-tuan, betullah -tuan, Allah Subhanahu Wa Ta'ala sekalian. Saya pergi ceramah dekat mana? Sungai Siput. Dalam Sungai Siput. Felda benda tu. Dia kata ustaz, kalau kami nak salat Jumaat dekat sini ustaz, kami kena kira jemaah. Tak cukup, kami kena cari. Siapa yang tak mari tu? Kena ketuk pintu, mari. Punya tak cukup jemaah. Tuan-tuan, minta Allah SWT. Alhamdulillah, tempat tuan-tuan tepi jalan. Jalan pula sesak dengan manusia. Lalu lalang, lalu lalang. Jarang, tak penuh masjid ni kalau salat Jumaat. Saya nak sebut apa dia? Bagaimana akhir zaman nanti manusia hanya membuat masjid ni canggih masajiduhum amiratun wahya kharabun minal huda masjidnya canggih tapi kharabun minal huda sunyi daripada petunjuk Allah Subhanahu wa taala sunyi sini kata ulama mereka tidak mengimarahkan masjid masjid mereka Salat jemaah tak ada orang tinggal tok imam tok bilah tok siak kadang-kadang dialah tok bilah dialah tok imam Kadang-kadang dia lah tosiak sekali. Sekaligus dia ambil belakang. Bukan dekat masjid Kuala Kansar ni tuan-tuan sekalian. Masjid tempat lain. Kadang-kadang tak ada jemaah yang mari masjid. Yang siapa mari? Tak ada. Kita tak bawa anak cucu kita mari ke rumah Allah Subhanahu Wa Taala. Apa sebab kita tak bawa anak-anak kita mari ke rumah Allah? Tak boleh usah nanti jemaah marah. Cucu saya ganah. Melompat sana panjat sini terjun situ Nama dah budak tuan-tuan Budak memang tak duduk diam Tuan-tuan pernah jumpa budak duduk je Duduk dengar ceramah Nyali nota ada Tak ada budak buah gudu, -gudu, gudu, Tak apa Tak apa dia buah sebab dia budak Kecuali anak tu lembam Memang duduk ya, Yang tu lembam Dia aktif tak ada masalah Satu hari saya ceramah dekat Kajang Sungai Ramad Luar, Dia ada dua masjid kat situ Saya panggil masjid tu masjid kiblatain Masjid dua kiblat Masjid lama kiblat dia salah sikit Mereka buat satu masjid baru Masjid Sungai Ramad Luar nama ni, Besar masjidnya Masjid ni besar Saya waktu tu kuliah subuh Kuliah bulanan saya dah sebelum saya masuk PU Saya kuliah bulanan situ Lepas masuk PU sibuk sangat Dia tendang keluar tak ada, ada kuliah Cuma saya nak cerita pada tuan-tuan Pagi tu ada seorang mu'alaf Dia bawa anak dia kecil Dalam 2-3 tahun umur Depan mas, depan tempat imam Tempat-tempat jemaah ni Penuh dengan kipas macam ni Cuma kipas dulu ada ada tekan Tek-tek-tek tu Tengah kami semayang Budak tu pergi main Ketak tu ketak tu ketak tu ketak tu ketak tu Mari belakang saya katalah hati budak ni kena marah nanti ni. Budak ni kena marah. Kita dah lah tak kosok. Budak pula main. Tu mungkin hujah kita gitulah. Memang betul lah sangkaan saya Habis je semayang Seorang haji tu Dia panggil pemuda tadi Mu'alaf Hey you Tu anak you ke? Ya anak saya Kenapa you tak jaga anak you? Ay, saya kata pocik ni biar betul persoalan dia Kan dia semayang juga Macam mana nak jaga? You tak nampak ke kami nak solat tak khusyuk? Oh hebat saya kata lah hati pocik ni Mesti khusyuk sebelum ni Tak Saya nak sebut apa tu tak Menteri Allah SWT sekalian kalau kita tak bawa anak-anak muda mari ke masjid. Bila tak ada ada anak-anak tua depan saya ni Tuan-Tuan Mesti Allah siapa nak memimarahkan masjid? Ada usaha tu imam muda lagi. Tok imam. Dah tok tak berapa dah imam macam mana? Ke mana kita letak anak muda kita Mesti Allah Subhanahu Wa Taala? Kita sembang tentang hijrah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi bina masjid Masjid ni tempat ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Satu hari Nabi sedang berkhutbah. Nabi tengah khutbah, tiba-tiba anak dia, anak cucu dia, Hasan wal Husin, berlari-lari, berlari-lari, tersembam, jatuh. Berlari kat mana agak-agaknya? Dalam masjid. Dah. Dah apa cucu Nabi tak duduk diam? Kan cucu Nabi. Dah saya kata dah budak. Budak tak duduk diam, tuan-tuan, Allah Subhanahu Wa Taala. Bapa budak kalau tak duduk diam, itu masalah. Kita mari tengok bapak budak memanjat. Ah ha, tu kita masalah betul. Ah ha, tu perlu kita hindarkan dia daripada datang. Akhirnya Nabi turun daripada mimbar, Nabi ambil cucu-cucu dia buat naik atas mimbar. Cuba Tok Imam Ustaz Ikhwan buat lebar ni macam tu. Terus kita kata Wahabi, kita kata Wahabi ni. Ni mesti Wahabi kata. Contohlah, contoh. Tapi tak ada pun. Kita nak sebut apa mesti Allah SWT sekalian? Boleh je. Cuma kita pesan kat cucu, jangan buah sangat. Dia dengarlah sekejap. Saya teringat seorang samsing. Dia samsing sangat. Orang panggil ayah dia kawasan lah. No. Bukan samsing mana. Ganah, garang. Dia mari ke surau. Dia mari ke masjid. Ketika tu. Macam saya sebut tadi lah. Tok Imam tu lah Tok Bilal. Tok Bilal tu lah Tok Imam. Dia seorang bertugas hari tu. Tak tahu Tok Bilal pergi mana. Dia pergi Semayang. Jadi samseng ni bawa anak dia. Garang anak taat pada ayah dia. Misal gitu, melentik misal. Dia cengir je mata, anak menikuh. Punya hebat pocik ni. Dia pun semayang belakang Tok Imam. Letak anak tepi dia. Tok Imam pula kebetulan malam tu, nak hari tu, dia semayang suara dalam tak pakar. Maksudullah SWT. Menyebabkan kain dia tersedut masuk dalam, dalam lubang ibunya punggung dia tu. Budak ni bila mana pak imam tu rukuk, i'tidal, kain tu masuk dalam. Budak ni pun pergi ambil kain tu ditarik keluar. Tarik keluar. Ayah dia cengeng mata, dia masuk balik kain mata Allah SWT dalam tu. Saya nak sebut apa hadirin mata Allah SWT sekalian. Budak perangai gitulah. Tak. Cuma kita boleh nasihat. Saya teringat zaman saya kecil dulu, memang ada orang garang. Dalam mimbar akhir saya waktu pecutus ummah dulu, tajuk saya dapat Masjid kenapa kau di pinggir? Masjid kenapa mu kena pinggir? Salah satunya budak-budak tak diraikan untuk datang ke rumah Allah Subhanahu Wa Taala. Kadang dulu betul tok siok garang betul, tok imam garang. Dia jerekahnya budak-budak tu. Budak dulu tuan-tuan kalau kita jerekah dia mari lagi. Mari lagi. Budak sekarang tuan-tuan jerekah dia rakam dalam TikTok. Habis kita mati Allah Subhanahu. Viral satu dunia. Habis. Budak sekarang jangan main-main. Kita cakap dengan dia, kena cakap molek-molek. Dia viralnya kita masya Allah. Sekarang ni musim viral. Suami isteri bercerai, viral. Suami isteri buat masalah, viral. Lalu tak bagi signal, viral. Ludah, luar, pakai kereta. Kalau orang pakai, ada dashcam, viral. Ni zaman viral, orang suka kepada benda-benda pelik macam tu. Maka hadirin mati Allah subhanahu wa ta'ala sekalian. Nabi bina masjid, tempat untuk menyatukan ummah dia. Kalau lepas ni dapat kita bawa anak cucu cicit ciuk kita, mari ke rumah Allah. Barakallahu fikum. Maka Allah berkati tuan-tuan, mesti Allah Subhanahu Wa Taala sebab kita dapat mengimarahkan masjid-masjid ini. Itu satu. Tentang hijratun Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi hijrah di kota Madinah Al Munawwarah. Nabi dapat melaksanakan syariat Allah yang lebih besar lagi. Di ibadat puasa. Di ibadat apa lagi? Dalam dalam ketika mana Nabi berada di Kota Madinah Al-Munawwarah dan salah satu lagi yang paling hebat iaitu dia peperangan dalam Islam ketika mana Nabi sedang berada di Kota Madinah Al-Munawwarah. Saya nak berhenti setakat tu tentang Hijratun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya nak fokus dua perkara pada tuan-tuan pada hari ini tentang mukaddimah saya tadi Bak masa kita akan berhijrah tuan-tuan Allah Subhanahu wa taala daripada hijrah berpindah daripada hidup sekarang kita akan berpindah ke alam namanya alam barzakh alam barzakh baru ni saya duduk semak hafalan anak-anak murid saya saya ni kadang bukan duduk 24 jam dengan pelajar sebab saya pengasas saja nak yang lain saya serah pada pentadbiran yang ada dekat sana. Saya tugas saya cari dana nak bayar gaji depa. Itu je tugas. Dan sekarang kita tengah buat komplek. Itu je tugas saya. Fikir macam mana nak create sesuatu. Dapat bayar gaji staff kita. Selesai. Saya semak baru ni tentang salat jenazah. Budak-budak. Sebab kebetulan hari Jumaat tu. Ada orang meninggal dunia. Dan budak-budak ni salat sekali. Kebetulan malam tu saya teringat nak tanya budak-budak ni. Dia reti ke tak reti solat jenazah? Ustaz-ustaz dia mengajar ke tak mengajar? Rupanya terlepas pandang. Macam Allah Subhanahu Wa Taala sekalian. Saya tanya kat dia, cara solat jenazah macam mana? Dia kata, usalli farda. Bila sebut usalli farda tu, memang fair teruk dah. Macam Allah Subhanahu Wa Taala. Terpaksa kita ajar balik pada anak cucu kita ni, anak-anak murid saya, dosalah ustaz sebab selama ni, kamu tak tahu rupanya. Dah kamu semayang tu macam mana? Saya ikut aja Ustaz. Demo takbir kami takbir, demo tak takbir kami tak takbir. Tu ya. Malu saya sekejap saya cerita pada tuan sebagai pedoman kepada tuan-tuan. Sebab kita fokus sangat pada Quran, lupa pula tentang benda tu. Saya kata kalaulah mak ayah kamu mati satu masa nanti, siapa nak uruskan? Siapa nak jadi tok imam? Siapa nak jadi tok bila? Tanya seorang-seorang. Semua menundukkan kepala tuan-tuan, Allah Subhanahu Wa Ta'ala dah tahu. Saya bagi contoh sebab baru hari Jumaat tersebut bila mana tok imam memanggil waris ada tak waris nak jadi imam ada tak waris nak jadi imam waris ada tapi waris kata tak apa tok imam kan tok imam bagi lah imam Tuk waris tak nak jadi imam Saya tanya nak murid saya kamu nak tak jadi waris yang kamu ada ilmu tapi kamu tak nak jadi imam kepada ibu kamu kepada ayah kamu waktu mereka meninggal dunia nanti Maka Tok imam tu jadilah imam. Biasalah kalau orang luar jadi imam, berbeza dengan waris jadi imam. Kalaulah anak kita jadi imam, kalaulah anak kita, cucu kita jadi imam kepada kita, pastinya doa dia tak pendek tuan-tuan sekalian. Tapi hari tu imam mungkin dia ada nak makam dia tahu, ataupun sakit perut atau ke apa, cepat sungguh dia baca. Allahu Akbar Al-Fatihah Allahu Akbar Selawat Selawat bukan Ibrahimiyah sebab kita tengah baca Ibrahimiyah, tiba-tiba takbir dah. Allahu Akbar, takbir ketiga. Kita baru nak baca, panjang sikit doa. Allahu Akbar, takbir keempat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Saya kabar, betul. Walaupun sah salat jenazah tersebut, dalam hati saya kata, bapa lah, dah panjang sikit doa. Ke jenazah tu baik sungguh, tak kena cepat pergi ke kubur dalam hati. Saya sebut kepada pelajar saya Kalau kamu jadi imam kepada ibu kamu Kamu takkan doa yang pendek Macam imam tadi baca Faham tak faham? Faham Dah tahu tak doa? Dah tahu Allah Dua kali bala saya kata Jadi malam tu satu malam Kita peritih tentang solat jenazah saja Saya kata kalau ustaz pun meninggal dunia Kalian jugalah tolong solatkan ustaz Walaupun bukan kalian jadi imam sebab ustaz pun ada anak lelaki. Tapi kalian tolong doakan ustaz. Siapa macam di mana ustaz ajar kamu doa yang maksud daripada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tuan-tuan sekalian. Kita semua ni akan hijrah. Daripada alam hidup kepada alam mati. Umur kita tak panjang. Saya mengajar fara'id. Setiap kali mengajar fara'id. Kita akan sebut mati, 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 mati. Mesti sebut mati. Mama mati, Fatimah mati, Ali mati, ada waris, berapa dapat waris dia? Hari-hari orang tanya pada kita ustaz, tolong jawab soalan sikit. Ayah saya mati. Perkataan mim Alip ta ya, m A T I, mati ni nabi kata orang yang paling bijak ialah orang paling banyak ingat kepada kematian. Bukan bermakna dia bertasbih dengan mati, mati, mati bukan begitu. Tapi setiap amalan dia, dia berkait dengan mati. Aku buat benda ni Mati nanti dapat apa Aku tak buat benda ni Mati nanti dapat apa Saya teringat waktu arwah Mak saya meninggal dunia 5 hari bulan 10 1998 2.30 setengah petang hari Isnin Panggil doktor Doktor kata mak cik ni boleh hidup Dalam 3 hari lagi lah 3-4 hari dia kata Doktor tu balik Panggil jemaah surah baca yasin Bukan 3 pak hari lepas baca Yasin meninggal dunia. Saya tengok bagaimana mak saya meninggal dunia. Sekejap dia bangun. Allah. Dia kata, Allah. Allah. Dia bangun balik. Bangun pula. Allah. Allah. Nampak gelisah tu nampak. Jatuh balik. Kita ambil kapas. Kita basahkan kapas. Letak titik dalam mulut. Dia sembuh balik. Tak boleh masuk dah air. Air pun tak masuk. Itu tanda nak mati. Kalau ada orang sakit, kita suruh air, dia suruh luah balik. Kalau kita suruh air, dia minum 2-3 liter, lambat lagi mati. Tapi kalau kita suruh air, suruh air di luah balik, itu tanda tak lama dah. Allah Kita semua ni akan meninggal dunia. Kata Nabi SAW. Bahkan Allah sebut. Kullu nafsin maut. Setiap yang bernyawa pasti akan mati. Cuma persoalan dia mati ni kita nak bawa apa? Kata Datuk Dr. Fadilah, Dat Datuk Ismail Kamus, rahimahullah taala rahmatan wasiah. Kalau kalaulah Allah cabut nyawa kita sekarang, agak-agaknya lepas ke tak lepas, kita bersoal jawab dengan Allah, dengan malaikat muka nakil dalam kubur nanti. Masya-Allah tabarakallah tuan-tuan mesti Allah Subhanahu wa taala. Ada satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang saya nak bacakan kepada tuan-tuan. Bagaimana disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang tentang bagaimana bila seseorang berada di alam barzah dia kata apa innal abda idza wudi'a fi qabri bahawasanya seorang hamba manusia bila mana letak dalam kubur saja, Rumah kita besar sekarang tuan-tuan Kita akan hijrah dalam satu alam Namanya alam barzah Tempat alam barzah kita ada alam kubur situ Alam kubur itu berada di alam barzah Watawalla anhu ashabuh Ketika mana orang pun dah beredar daripada mereka Daripada si mayak tadi Bila dihantar kita Habis baca talqin kawan, kawan semua Mereka pun beredar Kalau kita orang Melayu juga Kita sirang air ada orang letak bunga lah. Letak pokok lah. Lepas tu mereka beredar. Tak ada seorang pun yang akan duduk atas kubur. Tunggu kita. Tak ada. Walaupun janji hidup semati. Tak ada. Tak ada duduk. Hatta innahu yasmau qara'ani alihim. Sampailah mereka mendengar. Tapak kaki. Ataupun tapak kaki orang berjalan tu. Balik. Atahu malakani. Datanglah dua orang malaikat yang kita kenali sebagai munkar dan nakir fayuq'idanihi fayaqulan didudukkan orang itu dan ditanyakan kepada si fulan itu ni kita semua ni akan terjadi hadis riwayat al-imam al-bukhari dan muslim apa soalan dia ma kunta taqulu fi hadha ar-rajul apa yang kamu cakap tentang lelaki ini iaitu nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fa amma al-mu'min adapun orang beriman kepada Allah fayaqulu maka mereka akan menjawab asyhadu annahu abdullah wa rasuluh aku bersaksikan sesungguhnya dia adalah hamba Allah dan rasulnya fa yuqalu maka dikatakan kepadanya unzur ila maq'adika minan nar tengoklah tempat kamu dalam neraka qad abadalakallahu bihi maq'adan minal jannati Allah telah ubah tempat kamu dalam syurga tapi tak kala mana orang yang mana yang ingkar kepada Allah Subhanahu wa taala yang fasik yang kafir Ditanyakan kepada mereka apa yang kamu sebut tentang lelaki ini maka dia kata apa La adri wa kuntu aqulu ma yaqulun nas aku tidak tahu tapi aku berkata dengan apa yang orang lain sebut fayuqal lahu la daraita wa la talaita kata malaikat la daraita kamu tak tahu wa la talaita dan kamu tak belajar atau muka dunia ثم يضرب بمتراك من حديد ضربة بين أذنيه فيصيه صيحة يسمعها من يليه غير الثقلين ويضيق عليه قبره حتى تخلف أضلاعه أو كما قال صلى الله عليه وسلم bila mana orang tu tak dapat jawab soalan tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam malaikat marah kepada orang itu dipukul di antara dua telinga ni atas ni kena pukul sehingga kan tuhan mati allah subhanahu wa taala fayasihu sayhatan sehingga mereka menjerit dengan satu jerikan yang sangat kuat yasma'uha mayyalihi ghairas saqalain didengari oleh makhluk-makhluk selain daripada dua dua makhluk iaitu jin dan manusia tuan-tuan yang -tuan, dirahmati allah subhanahu wa taala kita boleh kira berapa kali kita bawa bawa jenazah pergi ke alam barzah pergi ke alam kubur tanam mereka ataupun kebumikan mereka. Maka satu masa nanti kita juga akan bawa ke sana dan akan dipikul dan dibawa ke sana. Moga Allah menjadikan kita di kalangan orang-orang yang hijrahnya kita di alam barzah nanti mendapat satu kedudukan yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Oleh itu saya tinggalkan kepada tuan-tuan beberapa perkara yang boleh kita amalkan dan kita buat sampailah kita meninggal dunia nanti insya-Allah. Nombor satu tuan-tuan, Hijrah diri daripada malas baca Quran Kena kuat baca Quran Mulai daripada hari ini insya Allah. Kalau kita boleh mengadap baca handset ni Tengok Facebook Orang-orang tua sekarang tengok Facebook nombor satu TikTok nombor satu sekarang Oh bukan main Ada satu kes untuk menteri Allah SWT Keluarga Isteri itu umur 60 lebih Suami sekitar 70 Bercerai Bercerai tu biasa. Cuma kita nak sebut sebab bercerai. Bila dicek sebab bercerai, isteri jumpa balik pakwa lama dalam WhatsApp group, Allah Subhanahu Wa Taala. WhatsApp group sekolah. Jumpa balik pakwa lama, tinggal suami ni cinta balik dengan pakwa lama, bercerai, Beritahu Allah Subhanahu Wa Taala. Itu orang dah berusia lanjut. Apatah lagi kalau budak-budak zaman sekarang tuan-tuan Allah Subhanahu Wa Taala banyak menghabiskan masa dengan mengadap handset saja. Maka lepas ni kena menghadap Al-Quranul Karim Kena banyak baca Al-Quran Malu sangat kita kalau kita dah berusia Tapi tak boleh baca Quran Allah SWT akan tanya kita nanti Sebab apa tak boleh baca Quran Yang kedua tentang Menteri Allah SWT sekalian Perbanyakkan berselawat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Allahumma salli ala Muhammad Ataupun Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad Selawat banyak-banyak sebab apa selawat banyak-banyak? Sekali kita berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, 10 dosa kita diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dua. Dah ustaz selawat banyak ke? Saya tak berapa banyak sangat macam Allah Subhanahu wa taala, tapi saya nak sebut, kepada tuan-tuan. Kalau tuan-tuan berbanyakkan selawat, saya dengar Al-Habib Umar hafizahullahu taala menyatakan, bagi orang awam macam kita paling kurang sari, seribu kali selawat. Dah boleh buat dah tuan seribu kali sari? Insya Allah boleh. Beli tasbih digital tu, sebut Allah masalli ala Sayyidina Muhammad. Tapi lebih baik lagi, Allah masalli wasallim ala Sayyidina Muhammad. Allah masalli wasallim ala Sayyidina Muhammad. Kalau dapat seribu kali sari, terbaik untuk Kata Syekh Nuruddin Marbu al-Banjari al-Makki. Siapa memperbanyakkan selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diberikan kesempatan kepadanya untuk bermimpi bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. tu kita nak sangat. Dan kalau tuan-tuan dapat bertemu dengan Rasulullah dalam mimpi tuan-tuan, simpan baik-baik sejarah yang sangat manis itu tak sah cerita pada orang. Takut timbul riak kita bila kita cerita pada orang. Tapi saya pernah bertemu dengan seorang yang dia menceritakan dia bertemu dengan Rasulullah lima kali tuan-tuan masya Allah dalam mimpi dia Nabi kata man yarani siapa melihat aku dalam tidur maka dia melihat aku sebenarnya kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebab syaitan talih nama dengan, dengan rupa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saya tanya pada dia macam mana dia dapat jumpa Nabi lima kali ni dia kata bermula daripada lepas isyak aku takkan tidur sampai aku berselawat dia selawat berselawat berselawat sampai dia tidur saya pun tanya pada diri saya mu agak-agak boleh tak selawat pada nabi sampai mu tidur saya kata wallahi tak boleh banyak pada lain kita nak sebut tapi dia berselawat pada nabi setiap kali ada seorang di Tarim Yaman dia bertemu dengan Habib Umar seorang makcik menangis-nangis bertemu dengan Habib Umar dia kata wahai Habib Hari ini aku tak mimpi jumpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abi Umar pelik. Hari ini tak jumpa Rasulullah dalam mimpi Dah semalam dia kata sebelum ini sentiasa aku bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cuma malam ni aku tak dapat jumpa Rasulullah. Apa dosa yang telah aku lakukan? Ini kisah tuntutan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan benda ni bukan gari, bukan pelik. Bagi kasih-kasih Allah Subhanahu Wa Ta'ala, Allah beri kesempatan kepada mereka. Saya dengar seorang ulama besar. Nak. Tok guru ni Abdul Aziz Nikmat, mantan menteri besar Kelantan. Saya dengar daripada almarhum Profesor Dato Harun Din rahimahullahu taala rahmatan wasiah. Wa dia menceritakan bagaimana dia telah bermimpi bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beberapa kali. Tuan-tuan boleh rujuk dalam dalam YouTube kisah dia masih ada lagi. Macam mana dia mimpi, jumpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Kita kena antara sifat Datuk Dr. Harun Din ni seorang yang salah satunya guru bagi ramai para ulama dekat Malaysia. Yang kedua tuan-tuan Allah Subhanahu wa taala ibadahnya berbanding kita bagaimana? Dia jumpa lima kali, bahkan lebih daripada tu lagi, tapi kata dia aku hanya berselisih dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kadang-kadang dia kata satu masa mengerjakan ibadat dalam mimpi tersebut seolah-olah dia berada di Kaabah sedang tawaf Kaabah dia kata aku berada di belakang sekali Nabi berada di depan mana dapat tengok Rasulullah daripada belakang satu dia mimpi lagi kali kedua mimpi kali ketiga bila saya tanya sahabat-sahabat Darul Syifa apa amalan Allah yarham Tok Guru ni apa amalan dia salah satu seperti mana kita sebut tentang Allah Subhanahu Wa Taala yang saya nyatakan kepada tuan-tuan tadi kena banyak baca Quran, kena banyak berselawat pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan yang terakhir sekali tuan insya Allah Subhanahu wa taala yang ketiga, hidupkan sifat amar ma'ruf nahi munkar dalam kehidupan kita. Tuan-tuan sekalian, kita berada pada penghujung zaman. Maksiat sedang berleluasa, orang tak takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang terbaru muncul pula satu ajaran sesat yang baru yang masyhur di Lembah Kelang dan di Johor sekarang. Namanya ajaran sesat Hadi minallah Nama dia Hadi minallah H-A-D-I Minallah Hadi maksudnya petunjuk Minallah daripada Allah Saya ada share semalam dalam Facebook saya Boleh tengok kat situ Tuan-tuan Menteri Allah Subhanahu wa ta'ala Golongan-golongan ni muncul Dan pelik sekali Ramai pula pengikut dia yang ikut Dia tak percaya pada Quran Tak percaya pada hadis dia mengingkari perintah Allah Subhanahu Wa Taala tentang bak solat dan sebagainya ramai orang ikut dan saya tengok muka tu muka semuanya orang Melayu kita belaka tuan-tuan mati Allah. Jadi berhati-hatilah dari sudut akidah kita dan moga-moga Allah menjadikan kita tuan-tuan mati Allah Subhanahu Wa Taala di kalangan orang yang takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan satu masa nanti kalau kita meninggal dunia kelak kita dapat meninggalkan satu kenangan ataupun satu amalan yang cukup banyak kita laksanakan atas muka dunia dan dapat kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala bi salim bi iznillah ya azza wa jalla. Pada akhir sekali hadirin mata Allah Subhanahu wa taala sekalian, saya ucapkan terima kasih kepada al fadhil Ustaz Ikhwan dan diminta kepada saya untuk mengumumkan kita akan buat kursus faraid pada hari lusa hari Sabtu bagi tuan-tuan berminat untuk belajar faraid yang belajar di kampung jamuan nak belajar balik nak ingat balik apa yang kita belajar daripada basic hari itu, boleh hadir untuk untuk kursus singkat daripada pagi sampai tengah hari saja insyaallah tak lama khususnya bagi tuan-tuan yang ada masalah faraid marilah kita bersama-sama mengaji bersama dengan saya kita ada buku yang kita akan bahaskan dan ada persoalan-persoalan yang boleh kita bincang bersama bagaimana masalah berlaku dalam masyarakat kita dalam urusan faraid belajar faraid ni fardu kifayah hukum dia. Ta'allamul faraida wa'allimu an-nas. Belajarlah faraid dan ajarkan kepada manusia dan yuran pun dikenakan sangat murah tuan-tuan sekalian. Murah sangat yuran yang dikenakan. Jadi pakat-pakatlah hadir. Kalau tuan-tuan tak boleh nak datang, hantar anak kita wakil untuk belajar. Supaya mereka tak berebut harta kita satu masa nanti. Nah, satu masa nanti. Kemudian yang terakhir sekali jazakumullahu khairan Allah Subhanahu Wa Ta'ala sekalian. Moga Allah memperlihatkan kepada kita amalan-amalan kita sebagai amalan yang tepat dengan syariat Allah Subhanahu wa taala. Solat kita dan sebagainya, moga Allah Subhanahu wa taala terima belaka insya-Allah. Hadirin mati Allah Subhanahu wa taala sekali juga saya ada bawa tabung. Tabung untuk pembinaan kompleks Baitul Diyak. Kompleks Baitul Diyak ni tempat untuk kita lahirkan para hufaz yang berkemahiran insya-Allah. Kita akan buka sesi pembelajaran pada tahun depan untuk pembukaan bagi tingkatan 1. Tingkatan 2, tingkatan 3 dan tingkatan 4 Dan insya Allah SPM ada juga kat sana Cuma penambahan yang kita buat Salah satu seperti mana Ustaz Manolito buat Kita buat juga tafis Vocational Kita ada 6 subjek yang kita akan ajar Bukan semua pelajar akan belajar Dia akan pilih 2 maksimum Untuk subjek kemahiran yang akan mereka belajar Salah satunya elektrikal kemahiran otomotif Kita ada juga menggunting rambut Mencanai batu permata kita ada juga apa nama komputer, grafik, design. Itu yang kita bentangkan kepada anak-anak pelajar -anak termasuk juga subjek diniah. Kita ada tafsir, hadis, al apa nama fiqh, tauhid, tasawuf dan juga subjek-subjek yang lain termasuk subjek akademi. Paling kurang tujuh subjek SPM akan kita belajar. Kita ajarkan kepada anak-anak kita insya-Allah. Jadi tuan-tuan jangan risaulah. Nak kalau dapat menyumbang kepada kami saya ucapkan jazakumullah khairan kasira Moga menjadi saham kepada kita di akhirat nanti InsyaAllah Hadha billahi taufiq Mohon maaf kalau saya terkasar bahasa Tersilap bicara dengan tuan-tuan pada malam ni Aku lukuh lihazza wa astagfirullahaladzim wa lakum Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Wa ala rasulil amin Wa ala alihi wa ajma'in Rabbana zalamna anfusana wa ilam Wa minal khasirin Ya Allah, Ya Tuhan kami, ampunkanlah dosa-dosa kami, Ya Allah. Dosa kedua ibu ayah kami, Ya Allah. Sayangilah mereka sama seperti mana mereka sayang kepada kami. Waktu kami masih kecil, Ya Allah. Ya Allah, Ya Tuhan kami, jika ibu dan ayah kami telah pergi meninggalkan dunia ini, Ya Allah. Lapangkanlah kubur mereka, Ya Allah. Luaskan kubur ibu dan ayah kami, Ya Allah. Jadikan kubur mereka taman daripada taman-taman syurga-Mu. Yang kau jadikan kubur ibu dan ayah kami lubang daripada lubang-lubang negara mu Ya Zal Jalali Wal Ikram. Ampunkanlah dosa pasangan hidup kami Ampunkan dosa anak-anak zuriat keturunan kami Jadikan anak-anak kami zuriat kami Anak-anak dan zuriat yang salih saleha, Yang mampu menghadiahkan doa mereka setiap hari untuk kami Ya Allah Yang mampu menguruskan jenazah kami suatu masa nanti Ya Allah Yang mampu menjadi benteng kepada agamamu ini Ya Dhal Jalali Wal Ikram Rabbana atina fid dunya hasanah Wa fil akhirati hasanah Wa kina azaban nar وكنا عذاب النار وكنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم